My fucking man! Mam, turun mam, jangan rusuk gafis mam, mati bis aku mam. Holy shit! Mom, get the fuck off of my face! Mal, get off of my face, mom, please! Resist! I hate you guys! Resist! Woi, jatuh dalam base bodoh. Terbakar. Jatuh dalam base. Jatuh dalam base apa? Dekat ni speed base. Cover boxes. Wish man, I'm really lagging right now. Me too, man. Oh, the fire make us slow ah. Damn it. Yeah, the fire. Kecoh je tower kau. Ui, rip base doh. Aku keluar doh, jangan doh lah mana. Aku nak keluar doh, api tuan base. Di belakang, itu kecemasan. Kau tengok tahu aku. I am sad right now. Api kena pop batu lagi. Api tolong. Where's the helicopter? Down. Hey, nothing. That one must be BBC lah. Kau kat mana, man?